anak Rasul ada empat. Nampak. Ya Ruqayyah. Ruqayyah. Wa Zainab. Zainab. Ummu Kulthum. Ummu Kulthum. Sayyidatina Fatimah. Sayyidatina Fatimah. Hmm. Anaknya baginda Rasul ada berapa? Yang pertama, Ruqayyah. Yang kedua, Zainab. Yang ketiga, Ummu Kulthum. Yang keempat, Sayyidina Fatimah. Yang ketiga, Ummu Kulthum. Bukan Ummi Haji Tati. Itu umatnya baginda Rasul. Lanjut. Umat Rasulullah SAW tiga. Safiyyah, Wa'atika, Ummu al-Banin. Paman. Fatimah. Aman. Amma. Ammat, ammat. Amma. Bibi. Amma, amma. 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 Amma Rasul. Minu? Safiyyah. Safiyyah. Wa'atika. Fatika. Fatimah, Ummu al-Banin. Fatimah Ummul Banin. Di sini juga dimakamkan daripada bibi-bibinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yani al-banat Rasul hina kaman makamah? Iya, di awal. Putri-putri daripada Rasul yang empat tadi dimakamkan di sini yang bernama Ruqayyah, Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulthum, Sayyidatina Fatimah. Ruqayyah, wa Zainab, Zainab, Ummu Kulthum, Ummu Kulthum, Sayyidatina Fatimah Az-Zahra. Sayyidatina Fatimah Az-Zahra dimakamkan di Baqi, di makam Baqi. Al-Imam Al-Hasan ibn Ali. Sedangkan Hasan ibn Ali. Iya. Wen hina. Hina. Sayyidina Hasan. Al-Hasan ibn Ali. Hasan ibn Ali. Naam. Mu hina fi Gairo? Dzakar Al-Husain. Oh, ada Husain. Ana aqul Allahu a'lam. Ma aqul. Al-Hasan. Al-Hasan hina. Al-Hasan dimakamkan di sini juga. Lebat. Halimah As-Sa'diyah murdi'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa akhir. Halimah As-Sa'diyah juga sama dimakamkan di sini juga. Siapa tahu yang siapa Halimah As-Sa'diyah? Yang pernah menyusui daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri rawi hadis Rasul. Sayyidina Abbas juga sama dimakamkan di sini. جميع الصحابة عبد الرحمن بن عوف أحد العشرة المبشرين بالجنة تقريبا كم صحابة سعد بن أبي وقاص سعد بن أبي وقاص juga sama dimakamkan di Baqi جميع 10000 صحابة 10000 تقريبا kurang lebih 10000 sahabat yang dimakamkan di makam Baqi ini masya Allah ayo جميع الصحابة كمان طبعا نزولكم دعيكم دعيكم kita berdoa sebut doa iya Allah kita Muhammad Muhammad bin Al-Harbi. Muhammad bin Madinah. Al-Harbi. Doa kita nanti dipimpin sama Muhammad Al-Harbi dulu ya. Nanti dilanjut sama Kiai Bucep. Fadl. Jadi sahabat semuanya jamaah MMS tahu ya di sini dimakamkan putri-putri Rasulullah yang empat orang itu. Putri-putri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam termasuk yang menyusui baginda Rasul Halimatus Sa'diyah. Kemudian hampir 10000 sahabat yang dimakamkan di sini. Di antaranya Ibnu Abbas, Sa'ad bin Abi Waqqas. Abi Waqqas. Ahadul 10 mubasyirin bil jannah. Banyak sekali para sahabat-sahabat Sayyidina Utsman bin Affan. Iya, wujud. Mawjud hina. Utsman bin Affan. Kalau di dalam sini kan ada dimakamkan Abu Bakar wa Umar hina jua. Wa Sayyidina Utsman hina. Jami' al-Quran. Ha? Jami' al-Quran. Sayyidina Utsman ma'ruf. Sayyidina Utsman hina mawjud fi Baqi. Wa Sayyidina Ali fenu. Allahu a'lam. Wallahu a'lam. Sayyidina Ali enggak tahu dia dimakamkan di mana. Wallahu a'lam katanya. Jadi yang diketahui menurut sejarah yang dimakamkan di sini adalah Abu Bakar ada di dalam, kemudian Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, kemudian Umar bin Khattab, kemudian Utsman bin Affan adanya di Baqi. Kemudian Sayyidina Ali bin Abi Thalib wallahu a'lam entah di mana dimakamkannya.